Mak, saya dah balik pukul 7, tapi adik yang tak nak bagi saya balik, mak. Adik ni ah. Penatlah jaga dia ni. Sudah mak dah jangan macam tu dah. Jangan. Penatlah nak jaga adik ni. Jangan, diam. Sudah. Mak. Kau hajar macam ni ya? Mak. Ha. Jangan sampai mak kahwin lain tau. Mak. Jangan ambil kesempatan, boleh tak, mak? Penatlah anak macam ni. Mak, kalau nak kahwin lain tu patutnya suami yang buat hal, bukan anak. Janganlah menjawab. Sudahlah. Sini kau turun. Dah kuat ya tu. Sakitlah, mak. Mak, pukul mak, puruh, mak. Ready. Okay, 3, 2, 1. Thank you so much for supporting me and what I do and my channel and sup, bro. Dah tak nak kutip hutang. It's been a long day. See, I play with this game. Tolong. Tiffany. Victoria, okay. You Tiffany, okay. Victoria. I Sarah. Oh, Sarah. Hai, Sarah. Sarah tebuai, mari sini ikut I. Sarah tebuk ke jagi. Sarah, you jangan risau, okay? Victoria is here untuk bantu you, okay? Kita nak buat apa? Okay, kita kunci pintu. Kita kena bagi survivor yang lain mampus. Okay. Siapa jadi? Okay, you jangan risau. Kita kena buka radio kat kuat. Kita bimbo, okay? Jangan buka. Tak nanti dia dengar lah. Tapi kita bimbo. Kita watak yang bodoh. Oh, ada weapon you? Ambil weapon tu. I ambil weapon ni. Okay, you jangan risau. Sekarang kita dah ada batang pemukul. You jangan risau. Oh, Jason nampak tu kat Matt. Jason! Janganlah jerit, mati! I, Victoria. Jason takkan bunuh I, okay? Jom masuk sini. Nama I, Sarah. Sarah, okay. Ada minyak sini, Sarah. Aku ambil payut ni dah. Boleh besar payut ni dan panjang. Kejap, you. Okay. Oh, ada knife. Kalau I... Sarah, you jangan takut. Okay, Victoria bersama dengan you. Okay, kita jogging. Okay, kita jogging. Ya, ibu! Ya, kau tak apa? Kau tak tahu! Bye, Sarah! Tolong, kawan I kena tangkap! Tolong, kawan I Sarah kena tangkap. Help! Oh my god, hi. Raya, nama I Victoria. Okay, so kita kena survive together. Oh, ada walkie-talkie kejap. Teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fluffy. Porok, kau tahu tak Sarah kena tangkap? Aku dengar Ryan. Aku pegang walkie-talkie. Sarah kena tangkap. Jason belah sana lah. Weh, Jason hujung. Dia tengah kejar. Turun, dia tengah kejar tu. Okay, Ryan. Kita kena pergi dekat airline, Ryan. I'm scared. Mana? I'm scared. Who care? Kau hajar kau, Ryan. You cannot root to a woman like that, okay? Mana depan tu? Tari. Kau bukan woman, kau bimbo. Bitch. Hey, you the bitch. Stay ni. Kejap, Ryan. Kat situ ada semua. Apa? Baru kena kejap. Aku minta maaf. Jajah, siapa ni? Poro, we're coming. Stop. Okay, cuci. Aku pun ada stamina, tak ada. Aku nak buka radar orang. Kejap. Siapa Jason ni? Bagi diorang tahu kita. Okay. Tolong! Okay. Siapa ni? Do you? Ay, bodoh daripada kat tetek. Aku bodoh. Kuang hajar. Tetek kau? Apa jadi dengan tetek kau? Lepaskan! Kau ketuk aku. Mati bodoh! Wah,
Pok Roh seksinya kau panggil. Nurul lari. Siapa Flavie? Nama I Victoria, okay? Itu I adalah aku. I rupa yang kaya. Lari. Itu kau punya. Eh, pontol kau keluar. Kepala buget kau. Ai nak mati tu pencet pun tak apa. Tak apa. Aku tak ada kaya. You dah tinggalkan ai tadi bongok punya bombai. Bodoh betul perempuan ni. Turun kat rumah sebelah. Cepat. Cepat. Zulaika buka pintu. Aku dah kunci pintu. Ya Allah, aku kenapa tu? Kenapa? Aku kunci pintu sebab JC tu kat luar. Ya Allah, Sarah ni. Cuba kau sabar sikit. Aku kunci pintu tu supaya aku tak kena bunuh. Okay? Lepas tu kalau I duduk dekat luar macam mana? Nak buat macam mana? I main karakter. You main karakter kepala otak ke? Okay, kejap. I tengah cari tempat untuk survive. Okay, Sarah, ambil ni. Ambil ni, Sarah. Ha, you jangan takut, tu? Okay? Ha, ada walkie-talkie untuk call you punya bala lah. Okay, come. Uh-huh. Eh, buka kau! Janganlah buka pintu tu, jangan masak! Baji! Sarah! Turun dulu ya. Saya. Sarah, sorry, Sarah! Sarah, turun. Oh my god, I'm alone. Oh, Borah. I accidentally said. Sarah, kau tepilah. Sarah, kau janganlah dengan aku. Aku Sarah. Aduh, datang sini buat apa lah aku sini. Ni, cakup. Dengar. Cepat, jangan masuk rumah depan. Rumah depan. Nurul, kau punya bontot ni. Ya Allah, apa ni, Nuyul? Eh, macam mana kau buka flashlight? Flashlight tekan F, tekan F. Kepala otak kau tu kau panggil dia bongok tu kau panggil. Terbalik. Itu kau panggil. I Victoria Secret yang kepala otak kau jenguk dekat tingkat tu terkejut bodoh aku. Kejut aku. Kau dah mati. Siapa? Weh, Ryan mati. Ryan bin ilmiah. Janganlah kejar saya. Okay, Nurul kat belah kiri aku. Dekat belah kiri aku. Kiri mana? Belah kiri, please. Okay, belah kiri kat belah kiri. Kiri itu kanan. Mana aku tahu kanan? Kiri aku lah. Situ. Kiri kau mana? Okay, kiri aku. Belah kiri. Okay, jap. Belah kiri kan? Sama. Belakang kiri aku. Okay, sana. Sana tu mana? Sana, semua. Eh, kenapa dia berjoget belah ni? Sana. Bodoh. Sepuluh belah. Bodoh itu gelak. Nuyol kat sini. California girl, selamatkan I. Di mana kat Nuyol?
tolong saya. I, Victoria, I akan survive sebab I adalah wanita yang kaya and I akan bayar Jason tu untuk lepaskan I sebab even hantu suka duit, right? Like, we cannot survive without the money, you know? So, I, Victoria Sterling, the survivor of Friday the 13th, so I akan make sure that kawan-kawan I akan semua akan mati. You know, Victoria Secret, Victoria Sterling, I akan runding dengan Jason. Victoria tu akan bagi duit tu untuk puki mak kau. Did you just letak aku punya titik palsu? Ha? Kau sini kau. Kau jangan kau hajar dengan Victoria. Kita ada minyak. Kita ada minyak. Kita ada minyak. Kita ada minyak, Victoria. Patah titik aku berdarah ni. Girl power. Girl power. Okay, you know what? Kau kena selamatkan kita orang supaya I boleh bayar balik insurance untuk Jason ni. Don't worry, okay? My name is Victoria and I have a lot Victoria, of money. Victoria, you need to find minyak lah. Victoria, bising lah. Asal aku pula yang kena? Betul. Kuku aku kot. Bising lah, elok. Protect I, protect I. Protect me, protect me. Protect me, yeah, protect lah diri kau sendiri. Aku Victoria, I don't need to protect anybody. Okay, Daisy, Daisy. Okay, jom. Kita perlukan bateri. Kita perlukan bateri. Dia datang. Sarah, Sarah, come, come. Mana? Okay, follow me. I tahu aku, bateri kat mana. Kau siapa? Anak dia Sarah. I know you're coming. Let my friend go. Victoria meninggal. Victoria meninggal. Tolong. Asyhadu an la ilaha illallah. Tolong Allahu Akbar, tolong. Jangan tabahkan aku. Tabahkan aku ya Allah. Victoria is down. Victoria is down. Kau nak doa Victoria. Victoria tak ada dan Allah. Dan kepala kau nak ke busuk kau babi. Last word dia. Last word dia babi. Babi. Oh my god, kita dekat Crystal Lake. Hai. Oi. Kenapa dia popan? Kenapa dia popan? Kok dia popan? Victoria is back, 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 back again untuk kita survive for the round 2 dalam horror movie. So nama I Victoria again. I don't know how I revive balik. Like literally, maybe because we gamer, we don't die, we respawn. Oh my god, so cringe. Anyway, so di dalam story ni, I adalah wanita yang masih kaya yang sponsor untuk Camp Crystal Lake Day. And then suddenly tiba-tiba I kena tangkap. Did you just suruh me diam? Kita so, dalam horror movies ni, kita kena menghayati watak. Okay, Ryan. Okay, Ryan. Hey, watak horror movie kena. Shh. Kepala pantat kau. No, okay. No, Ryan. We no need to do that. You sebagai lelaki, you kena tolong I cari barang, okay? I takut, you know. Victoria's Secret, I jumpa map. I takut, you know. I'm very scared. I sepatutnya jadi seorang yang kaya, yang very useful di dalam dunia kerjaya, tapi now I have to fight for my life and it's very depressing, stressful and I don't like it. Oh, semua orang still alive. Everyone is still alive, Ryan. Everyone is still alive. Victoria is searching for. You want to change that? Jangan budak kau ketembakan. Miss Unica, Miss Unica. Give me your secrets, bitch. Give me your secrets. Give me your secrets. Bagi aku secrets kau, babi. Jangan. Bodoh, what the fuck is Victoria secret? Aku ada kuali ni, Ryan. Aku hantar kau pakai kuali. Okay, Ryan, don't be afraid. I akan protect. What's your... Kau kalau ketuk dinding tu tiba-tiba malam-malam, aku pun takut. Okay, Ryan, kita kena stay in character. Okay, Ryan and Victoria. Ryan adalah orang yang kaya, second kaya, second rate version. Aku ikut kau sebab kau aku nak tahu secret kau. Itu. Aku banyak duit tapi aku bodoh sikit. So, aku nak tahu secret kau. Depan aku, Ryan. Bolehlah masuk footage aku, Ryan. If I do this, will you tell me your secret? Yes, I will tell you everything my secret that you want. Okay, baiklah. Ryan, apa kata kita kayu. Kita suruh orang fix kereta ni. Lepas tu kita curi. Boleh? Oh, kat situ ada survivor. Ada survivor kat situ. Siapa? Like, you kena ikut I sebab Victoria will help you with those survivor. Okay, Ryan? Hey, we secret? Are the blondies. Mana we need survivor? To jalan. Tu survivor dekat dalam tu. You need to wait. Aku betul lah. Dia jom kena bangun. Kenapa tu? Dia jom kena bangun. Siapa perempuan ni? Siapa perempuan? Oh my god. Victoria ni, you know the story. Hell in the cell.
Vittori, I need to know the story. What happened? Aku ada kuali ni, aku hentak pakai kuali ni kang. Ha. Ya kau pergi hentak pakai kuali kenapa? Weh, jangan tiba! Jangan tiba! Oh, nak ketuk aku. Aku pakai kuali ni, mampus kau. Oh, mampus kau. Kembali. Habis air. Ayah main kat sama. Bodoh kau pergi, kau joget buat apa? Mesin ni sekejap. Bagi secret. Aku nak tahu secret kau. Mesin ni kau. Jangan Ryan. Dayun. Tolong Ryan, Dayun. What happened? Aku cakap. Eh, kenapa tu? Eh, bodoh. Okay, saya bagi 10 saat dari sekarang. Korang lari. Satu. Fluffy. Siapa Fluffy? I'm Victoria, okay? Victoria. Aku ketuk dia pakai kuali. Yeah, mungkin kau terbang. Durek dia terbang mana? Mana? Mana dia terbang? Fly burit. Aku juga cakap Sarah. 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 Macam mana kau sebab? Macam nak bercabar. Because she has a secret. Secret kau. Bodoh. Mesti ni aku salah ketuk lah. Nuyul. Aku dekat kau bohong. Vito dekat berdarah. Kenapa kau paling mercon dekat sini? Kenapa? Hey, oh my god, kenapa ni bodoh? Kenapa aku dianjing-anjingkan sebegini rupa? Sebut. Ni kenapa ni main mercon ni? Aku tak nak California sebut. Victoria, don't run. Bunuh Ryan. I don't know your secret yet. Janganlah bunuh aku. Victoria secret. Yes. Ryan nak cabut aku. Aku nak tahu secret dia before I die. Come. Bunuh semut. Bunuh semut. Bunuh. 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 Yes. Tapi kenapa ada bunyi? Oh no. Nuyul. Saya makan Nuyul. Nampak tak apa-apa tanda ni? Nampak tak? Baca. Baca apa-apa tanda ni? Apa jadi? Nah, sorry. No, sorry. Ada sorry. No, sorry for you. No, sorry. I lemaskan you, okay? I lemaskan you. Oh, gelak. Turun, kau ada kenapa tak pernah tembak? Aku simpan. Tembak je lah. Victoria lari. Victoria is running away. No, tunggu Victoria, no. Nuyul. Victoria mana? Victoria kat sini, no. Sini Victoria. Okay, sementara diorang tengah berbesra, kita cari jalan keluar je. We have to survive at least satu episode. Betul-betul girl power, girl power. Girl power, come. Kita kena at least survive. Excuse me, jangan aku hentak kau pakai kuali ni. Ha, periuk ni, kau nampak ni. Tu ada hill dekat depan tu, Jemut. Mana? Aku nak. Sini Jemut, kat tempat aku Jemut. Jemut, sini Jemut. Sini. Kejap. Victoria, aku tak ada stamina, Victoria. Mana? Tu dekat atas. Ada orang ambil aje buat. Tu kat mana? Victoria ambil tadi. Tak, mana? Aku nampak dia ambil. New York running out. Siapa ikut aku? Don't worry, I tak kena kejar lah New York. Oh my god, Jason tu tak berkenan dengan I. Jason tu gay. I tak nak. Dia nak kejar yang lain. Walkie-talkie. Okay, you pakai je walkie-talkie tu. Ambil. Aku tak pakai. I dah ada. Okay, walkie-talkie. Oh my god, I ada periuk. Tak ada orang dalam rumah ni. Tak ada orang dalam rumah ni. Tak ada orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Welcome. Dia ada map, Roy. Ada map? Okay. Okay, sabar. Sabar, Victoria is on the plan. Okay, kita kena start cari. Okay. Nak pergi mana? Korang nak pergi mana? Tadi dengar macam nak pergi jauh je tadi. Ha. Eh, Victoria ada plan tadi. Victoria ada plan. Okey, mana Victoria? Victoria rahsia? Ada kat dalam ke? Ini dia. Ah! Victoria, sini. Kau kenapa? Kau kenapa? Kau nak mati sini? Kena mati sini? Dekat api? Okey, boleh. Ah, dekat belakang kan? Ah, tak apa, jumpa dengan Victoria sekejap lagi. Oh! Victoria kat sini. Orang suruh keluar, tak ada keluar. Tolong. Silakan, ada 3 Jason kat sini. Adakah saya suruh lari? Saya tak suruh kan?
scared. And this is not what I summoned for. Victoria, baru kena betray dengan kawan-kawan. Okay. Saya dah set up. Alright. Nothing is going to happen with Victoria. Okay, I tak boleh trust my friends. My friend nak try bunuh I. I, Victoria, I akan make sure survive for my money, you know. Nanti sugar daddy I akan rindu I kalau I mati. So we have to... Oh, ada nyawa. Isn't that? Okay, kita cari. Walkie-talkie, we don't need that. We don't need walkie-talkie. Sebab suara kita dah cukup kuat untuk dengar kat satu map. Oh my god, Toro dah meninggal. Ryan dah meninggal. Oh no. Oh no, sebab mati. I so sad. Kawan-kawan, I is all dying. Okay, I can survive this. I can survive this. I boleh survive. There's nothing to worry about. Kita Victoria ke. We don't need other guys to save us. Jason Voorhees. More like Jason newbies. We just need a pocket knife and then kita boleh selamatkan diri. I need to call the police, but Jason daripada Terengganu is trying to capture me. Where is my sugar daddy? Kenapa tak selamatkan? Oh, trap food. Oh my god, dia pijak trap I. Okay. Yeah, dah set up. Alright. Am I gonna die? I tak nak mati. I don't deserve it. Oh, 2 minutes remaining! 2 minutes remaining. Maybe I kena jadi mak dia, you know. Kalau dalam movie kan, kita kena jadi mak dia. Like, kita kena minta maaf. Like, kita tak sengaja, you know. Kita tak sengaja nak bunuh Jason that time. Masa tu Jason was a kid. I tertolak dia dalam kolam tu. And then he's dead. Oh, Victoria, menjengkelah pantat kau, ha? Assalamualaikum. Aku tak pernah pula tahu hantu ni cakap assalamualaikum, ha? Waalaikumsalam. Jangan 30 saat lagi, Victoria. Victoria. Help me. Tolong, my life is not over yet. Tolong. My sugar daddy. Mungkin aku terbangun. Oh my god, I cannot believe I survived that. Oh my god, final girl. What the fuck, sir? Final girl. My sugar. Mommy has a rule. Balik dengan hampa, tahu tak? Sedih. Okey lah tu. Aku bunuh cara sama kau tiga orang. Cause